PDPR masih lagi giat dilaksanakan dan kita melihat pelbagai cabaran yang kami paparkan di Astro Awani yang dihadapi oleh pihak guru maupun pihak pelajar dan juga ibu bapa sendiri. Namun bagaimanakah kita melihat penyelesaian yang lebih tuntas dan juga mudah mungkin kalau boleh disifatkan di peringkat guru maupun pelajar untuk sama-sama menjayakan PDPR tersebut? Kita nak bersama dengan Presiden Ikatan Guru-Guru Muslim Malaysia, iGuru, iaitu Saudara Muhammad Azizi Hassan yang bersedia pada ketika ini. Assalamualaikum, Cik Azizi. Terima kasih kerana bersama kami pada jam ini. Pertama sekali, kita melihat dan juga ramai juga mencadangkan bahawa guru-guru untuk lebih meningkatkan kreativiti dalam cara mereka mengajar menggunakan ataupun melalui PDPR. Bagaimana untuk kita melihat? Kerana ini juga adalah perkara baru mungkin untuk guru-guru juga kan. Mereka juga melalui proses adaptasi tersebut. Apa bentuk kreativiti yang boleh diambil oleh guru-guru untuk memudahkan proses PDPR tersebut? Okey, secara umumnya saya bertujulah dengan pandangan ataupun cadangan supaya guru-guru tingkatkan kreativiti dalam pengajaran mereka, terutama dalam waktu PDPR. Walaupun PDPR ini merupakan perkara yang baru dalam proses pengajaran kita kerana kita tidak pernah melalui sebelum ini, tetapi pengalaman yang kita lalui pada tahun lepas, saya rasa kita mampu untuk melaksanakannya dengan lebih baik berbanding dengan tahun lepas. Sebab itu dalam kita nak melaksanakan PDPR ni, bagi saya yang paling penting sekali ialah kreativiti guru-guru, dan kreativiti guru-guru itu perlulah disesuaikan dengan kemampuan dan keupayaan murid-murid kita. Kadang murid-murid kita ni dia ada pelbagai suasana ekosistemnya yang berbeza-beza. Ada anak murid yang berada di kawasan yang baik capai internetnya. Ada anak murid yang memiliki alat peranti pintar. Ada anak murid yang berada dalam suasana rumah yang agak baik untuk belajar. Dari sini pentingnya cikgu menggunakan kreativiti. Sebab tu bila kita sebut PDPR, ia bukan semata-mata pengajaran secara online. Di sana ada kaedah-kaedah lain seperti kaedah pembelajaran secara offline, secara offsite. Jadi kemahiran dan juga kreativiti guru untuk memahami kondisi ataupun situasi murid-murid itu amat penting. Sebab tu dalam pelaksanaan PDPR, pihak KPM telah menyediakan manual pelaksanaan PDPR. Jadi manual ini akan amat berguna untuk guru-guru memudahkan pengajaran mereka. Dan perlu disokong oleh ibu bapa di rumah untuk memastikan anak-anak dapat mengikuti pembelajaran PDPR dengan baik. Sebab itu pengalaman saya dalam menjalankan PDPR ni, saya melihat dalam kita nak melaksanakan PDPR ni, yang paling penting sekali ialah kita pastikan aplikasi itu yang pertama kali mudah diakses oleh murid berkait dengan langganan internet dan juga capaian internet di kawasan mereka. Kalau tidak, mereka kena menggunakan kaedah yang lain. Yang kedua, perlu meraihkan kemahuan ataupun kehendak ibu bapa dan juga murid-murid ataupun pelajar. Dan yang paling penting, aplikasi itu ialah bersifat fleksibel, mesra gadget dan mudah diakses bila-bila masa. Di sinilah kreativiti guru akan terselah dan saya yakin pelajar-pelajar dapat mengikuti pembelajaran dengan sebaik-baiknya. Cik Azizi, menjelang 2 bulan lagi pelajar SPM 2020 akan menduduki peperiksaan. Apa mungkin cabarannya mengajar mereka untuk bulan-bulan terakhir menjelang SPM? Jadi SPM akan bermula pada, kita kata akan bermula pada 22 hari bulan 2 sehinggalah 25 hari bulan 3. Jadi tinggal lebih kurang 22 hari lagi. Dan ini juga satu cabaran kepada guru-guru dalam mengendalikan anak-anak yang akan mengambil SPM. Bagi saya cabaran yang paling besar yang saya rasa kita terpaksa lalui sebagai guru ialah kita mengurus emosi pelajar-pelajar kita. Kerana pelajar-pelajar kita telah melalui sistem sistem pembelajaran secara dalam talian ataupun di luar bersemuka, luar daripada bersemuka tu lebih banyak daripada kita belajar secara ada bersemuka. Jadi ini cabaran kerana emosi pelajar juga terganggu sebab kita belajar secara dalam talian. Yang kedua, penjadualan waktu peperiksaan yang berubah-ubah ini memberi satu tekanan kepada guru-guru dan juga kepada ibu bapa. Dan yang juga pelajar itu sendiri menghadapi satu tekanan. Sebab itu peranan guru ialah kepada pelajar SPM ialah bagaimana kita nak mengurus emosi mereka dan memastikan mereka bersedia untuk mengambil peperiksaan. Dan kita kena ingat menurut Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia, Dr. Habibah telah memaklumkan
dalam soal ujian apa ujian percubaan pun 85% sekolah-sekolah telah melaksanakan. Maknanya ada baki lebih 15% tidak dapat menjalankan peperiksaan percubaan akibat pandemik ataupun COVID ini. Jadi ini satu juga cabaran kepada kita sebab ada sebahagian tidak melalui percubaan. Jadi dalam keadaan macam ni, kemungkinan besar guru-guru macam mana nak mengurus emosi itu ialah omisi pelajar untuk mengambil peperiksaan SPM supaya mereka dapat bersedia untuk mengambil peperiksaan itu dengan sebaik-baiknya dan memastikan mereka dapat cemerlang. Sebab itu kita sebagai guru kena pastikan pelajar-pelajar kita diberikan motivasi, dan dalam memberikan optimasi itu saya harap ibu bapa di rumah dapat membantu anak-anak supaya diberikan semangat kepada mereka untuk bersedia menghadapi peperiksaan. Sebab itu saya anggap bila kita nak pastikan anak kita berjaya dalam peperiksaan murid-murid kita ini, kita anggaplah, ajarlah kepada mereka bahawa peperiksaan ini macam kita pergi bermain. Bila kita nak bermain ini, ialah kita kena bersedia untuk kita bermain. Dan bila kita bermain, kita pastikan dalam keadaan yang penuh seronok. So, ambillah peperiksaan SPM ini dalam keadaan penuh persediaan dan penuh keseronokan. Dan yang paling penting segi ialah aspek yang penting cabaran juga kepada guru ialah keselamatan dan juga kesihatan. Dengan keadaan yang semasa hari ini kita lihat bilangan kes jangkitan COVID-19 yang semakin meningkat, aspek keselamatan dan kesihatan guru-guru juga penting selain daripada kesihatan murid-murid. Kita bimbang kalau ada guru-guru atau murid yang menghadapi perkara tersebut, ia akan mengganggu sikit dan memberikan kebimbangan dalam menguruskan mereka untuk mengambil SPM. Dan semalam pun kita diberitahu, ataupun hari ini pun diberitahu bahawa ada sebahagian guru sebuah sekolah ditutup disebabkan akibat ada guru yang terlibat dengan positif. Jadi ini cabaran dalam menghadapi SPM dari aspek persediaan dan juga keselamatan dan kesihatan murid-murid itu. Jadi kita perlu tangani dengan bijak, dengan hikmah, dengan penuh dengan kesediaan supaya kita dapat maharui SPM itu dengan sebaik-baiknya. Okey, Encik Muhammad Azizi, terima kasih kerana bersama kami pada jam ini, iaitu yang merupakan Presiden Ikatan Guru-Guru Muslim Malaysia ataupun iGuru membincangkan PDPR dan juga sudah pasti persediaan dan juga cabaran untuk mengajar pelajar-pelajar yang bakal menduduki sijil pelajaran Malaysia 2020.